manusia akan suka jika kawannya memperoleh nikmat. Biasa kawannya memperoleh nikmat dia suka, ya. Dan tidak suka sekiranya musuhnya memperoleh nikmat. Musuh pula jangan, ya. Kita suka. Manusia akan membenci siapa yang memusuhi kawan-kawan, serta tidak membenci siapa yang memusuh serunya. Kata tempat kita pun yang kata yang kemudian datang konteks Nabi kata tidak boleh putus silaturahmi. Jadi mana kita tak ada setuju. Orang Islam tak ada setuju. Kalau kita tak suka seorang, kita tak berurusan dengan. Jadi kita tetap saudara Muslim. Kita bagi salam, tunjuk tangan dan sebagainya. Salam. Kita tak boleh berusaha apa ni, bekerjasama itu adalah pilihan. Tapi satu hari tetap hukum, ya. Kita jumpa tokoh sampul dan sebagainya, ya. Manusia tidak dapat menyamakan antara kedua itu, antara kawan-kawan tadi. Namun kita dapat menjauhi akan sifat hasad ini melalui dua anggota, iaitu lidah dan hati, ya. Lidah dan hati. Lidah kita jangan, ya. Yang itu hati, bersihkan hati, ya. Jangan ada lagi pasal itu mungkin karena tidak berlaku. Sedangkan Allah ini maha menerima taubat, maha pengampun, ya. Jadi kita pun jangan, ya, kita tak tahu dia nak taubat, ya. Kita jangan cok dia pada orang yang memusuhi kita dan sebagainya. Tidak menzahirkan hasad itu dengan lidah atau anggota, tetapi melakukan dua perkara itu dengan sekali, dengan lahirkan dengan lidah, ya, dan anggota. Dengan lidah kita dan anggota. Ini syarat ini. Jangan itu tak boleh. Dia tersabda Nabi SAW, salasun lazimatu di ummati, ad-diyaratu wal hasadu wasu'ul zat. Faqala rajulun kama yudhisu bihi ya Rasulullah mimma kunna bi qala idza hasadta fastaghfir wa idza zananta wala taham wa idza tatayyarta fabli. Hadis riwayat Tabrani. Maksudnya tiga perkara yang menjadi lazimat umat, tiga perkara ini biasa bagi umat Nabi. Satu, menilik, ya, menilik. Ini terkasih, tak boleh, ya, terkasih. Hasad dan sangka buruk, tiga perkara. Menilik, terkasih, tak boleh, ya. Hasad tadi, itu bersangka buruk, itu sangka buruk orang. Kadang-kadang hari ini dengan teknologi kita ini, komunikasi kita WhatsApp macam-macam. Jangan terima apa yang orang cakap. Jangan termajukan yang fitnah. Saya tak suka juga. Tengok sikit, tak betul dia. Yang sebab-sebab benda yang itu, kemudian ada di lembaga IT tersebut. Apa orang yang baru titik kenangan, doa-doa yang baik-baik itu sila tak jangan dia. Jadi jauhkan terima kasih, hasad dan cacat buruk. Berkata seorang lelaki, maka apakah cara untuk menghilangkan dia Rasul? Siapa yang mempunyai sifat tersebut? Bersabda Rasulullah SAW, apabila kamu sedang hasad, beristighfarlah, mohon keampunan, beristighfar, mohon keampunan. Apabila kamu berprasangka, maka janganlah kamu menyatakan diikuti sangat itu. Sekiranya kamu percaya pilih nasib, maka lepaskan, tinggal. Ya. Jadi tiga perkara ini dia kata apabila kita ada hasad, beristighfar. Lepas solat kita beristighfar. Nabi beristighfar 3 kali. Apa yang beristighfar? Mesti ada yang kita taubatkan. Kita mohon ampun apa dia? Artinya Nabi sempurna solat dia, foto
Sebab khusyuk solat salah satu daripada syarat sah solat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa allazina uti solatihim khusyuk. Ujaya lahum bima khusyuk solat. Dan ada satu hadis Nabi, dia kata hampir tak ada orang yang khusyuk solat. Sebab kita kena taubat. Jadi Nabi ajar kita didik kita bertaubat. Nabi sempurna, solat dia semua didik. Ya? Tapi kita itu sebab Nabi beristighfar. Istighfar apa? Kita mohon ampunan kepada Allah. Apa syarat taubat? Dalam tasawuf ni ada di situ. Syarat taubat mesti ada. Taubat saya meninggalkan apa satu dosa itu, meninggal menyesal dan azab tak kuat lagi. Apa dia? Lepas solat, salah sikap dalam solat. Kita ampunkan. Meninggal menyesal dan azab. Mesti ada ini. Ya. Yang kedua apa? Kita tidak khusyuk solat. Ya. Kita minta. Kita khusyuk solat. Meninggal menyesal dan azab. Dan ingat, jaga. Lepas itu, lalat tidak ikhlas dalam kesan. Mesti ada bukan asal-Allah di kosong. Ada apa yang kita minta, apa yang kita taubat dengan Allah, mesti ada. Mesti ada ini. Jadi Allah Maha Pengampun, ya. Allah akan terima taubat kita insya-Allah. Lepas itu kita jaga. Ya. Lepas itu dia kata, apabila kamu berpersangka, maka janganlah kamu menyatakan ikut kata. Kita bersatu buruk orang jangan. Kita sebab orang lain nak diri macam ini kita. Ya. Kadang-kadang itu satu silapan kecil satu. Ya. Jika kamu percaya pilih nasib, maka lepaslah. Jangan percaya dengan pilih nasib. Ya. Tengok orang yang pilih nasib itu nasib dia pun duduk dengan ibu. Kita pergi sebab kita akan kadang kita nak tengok nasib kita. Ya. Bagi duit baru kami. Ya. Dia kalau tak tengok nasib dia pula. Ya. Patutnya dia tengok nasib dia dulu. Ya. Mesti dia orang yang percaya. Berapa yang percaya. Kita tidak rasa tidak syukur atau benci sekiranya hilang nikmat Allah yang diboleh oleh diri sendiri atau orang lain. Namun rasa itu tidaklah kerana Allah akan tidak membawa dosa. Manusia tidak berupaya mengubah segala ketetapan dan apa ini sudah tebal kerana makhluk tidak berkuasa mengubahnya dan hanya Allah yang berhak. Jadi asal buruk awam tak boleh jadi kita ini satu yang besar. Jadi kita kadang dihasatkan apa sana kekayaan dia atau benda dia atau ada ilmu pengetahuan. Hasad ada lawan yang panggil ribah. Ribah ni kita nak macam orang yang kaya, kita nak kaya macam dia. Tetapi hati kita tidak mahu nikmat itu hilang. Kalau hasad kita nak kaya macam dia, tapi kalau dia tu hilang nikmat. Tapi ribah ni kita nak kaya macam dia. Kita contoh diri. Ya? Jadi kita boleh itu diharuskan ya. Kita tak mahu hilang nikmat. Itu juga kita minta kepada orang yang berilmu pengetahuan. Kita tengok dia hebat kan. Kita berusaha nak dapat dia. Mendampingi dia, cari minta untuk pandangan dia. Jadi bukan dan kita tak mahu hilang nikmat itu kepada dia. Itu adalah satu yang digunakan oleh syarak. Walaupun itu kita jadikan sekarang sebagai istilah budak-budak sekarang model. Ya, jadikan model itu. Itu benarnya itu digunakan syarak. Manusia seharusnya mampu menilai dirinya sendiri. Kita patut kita mampu menilai diri kita sendiri. Ya. Tapi kita nak menilai diri kita sebab kita kena ada dia punya rujukan. Rujukan dia siapa dia rujukan? Ya. Rujukan dia tiga segi agama. Nak nilai diri kita ni dan perlembagaan hidup kita ni tiga segi agama. Tiga segi agama akidah. Tasawuf yang kita belajar ni, ya. Lepas itu syariah atau fiqh ada ibadat, amalan, dan tindakan. Jadi di sana lembaga itu kita boleh kita bangun tidur sampai kita tidur balik berapa banyak tutur kata perbuatan yang kita lakukan. Semua itu ada ditulis dicatatkan. Sama ada baik atau buruk, ya. Apa baik buruk.
Jadi kita sebagai orang Islam, orang yang taat pada buat yang disuruh, tinggal di tempat. Ada tadi orang yang tak beriman, orang kafir, dia kufur, kafir, dia kita taat, tapi taat setahu mana taat? Taat kata buat apa yang disuruh, apa dia? Selalu saya sebut wajib, sunat. Sunat yang betul kan pahaman kita. Selalu kita sebut sunat ni buat dapat apa, tak dapat apa. Bukan buat dapat pahala, tak pahala gahuni ya. Atau bawa kita lakukan. Betul kita akan puasa 6 hari ya bulan, sebulan bulan Syawal. Bulan Ramadan, Ramadan 6 hari bulan Syawal. Seolah-olah berpuasa sebanyak tahun. Allah. Sunat. Begitu tinggal kita apa ni? Haram, makruh, syubhah, sia-sia. Jadi kita dalam kehidupan kita seharian berapa banyak tutur kata kita, perbuatan kita, apa lintasan hati, semua itu ada. Awak biasa kalau banyak sekolah daratin raya, banyak mana sekolah daratin syaraya. Itu dia. Jadi itu sebagai perlembagaan. Jadi untuk itu saya dah tulis kata 6 perlembagaan itu sebab yang kalau